Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Bertemu lagi di siri video di channel YouTube Salim. Pada petang ini, saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan bagaimana untuk menggunakan feature restricted access dengan activity completion di dalam iBus. Jom kita saksikan. Seperti biasa, tuan-tuan dan puan-puan perlu pergi kepada Google Chrome. Okey. Pergi kepada iBus. Dapatkan iBus. Kemudian login ke account tuan-tuan dan puan-puan. Masukkan username tuan-tuan dan puan-puan dan kemudian tekan login. Paparan sebegini akan keluar. Tuan-tuan dan puan-puan, seterusnya pergi kepada kos tuan-tuan dan puan-puan. Tekan pada sidebar sebelah kiri. Dan pada hari ini saya menggunakan kos Ceceh 2012 sebagai contoh pada contoh dalam video pada kali ini. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, di sini tuan-tuan boleh lihat contoh kos Ceceh 2012 English for Healthcare Provider. Dalam kos ini saya sebagai teacher, saya meletakkan gambar kos overview di sebelah pertamanya. Okey, dan saya ada letakkan video. Ada juga saya letakkan video dan di sini saya letakkan activity. Saya ada buat beberapa activity dan saya nak berkongsi dengan tuan-tuan puan-puan bagaimana menggunakan fungsi restricted access dengan activity completion. Okey, contohnya saya mengadakan satu borang lecture evaluation dan saya menetapkan restricted hanya boleh diakseskan kepada pada 19 Ogos jam 4 petang, iaitu seakhirnya topik yang kedua. Okey, so untuk enablekan fungsi ini tuan-tuan dan puan-puan, apa tuan-tuan perlu buat? Yang pertama, tuan-tuan perlulah turn editing on sehingga tanda pencil keluar, menandakan tuan-tuan boleh edit, bolehlah mulakan editkan mengedit konten dalam kelas tuan-tuan puan-puan. Okey, scroll down. Kemudian saya ingin beri contoh pada hari ini bagaimana menggunakan activity completion. Okey, saya menyediakan satu borang lecture evaluation. Kemudian saya memerlukan student saya untuk submitkan borang ini untuk mengesahkan bahawa aktiviti ini sudah complete. Okey. So saya akan tekan butang edit. Tekan edit setting. Okey, scroll down dan sehinggalah jumpa activity completion. Di activity completion ini bermakna kita boleh membuat pilihan sama ada student boleh mark manually ataupun kita boleh katakan bahawa ini tidak dikira sebagai aktiviti ataupun kita boleh tetapkan condition. So saya menetapkan condition dan condition dia saya menyatakan bahawa student must submit this questionnaire to complete it. Ini bermakna student perlu menjawab questionnaire terlebih dahulu untuk mengesahkan ia sudah berakhir. Okey, dan saya juga mengadakan restricted access. Restricted access yang saya gunakan pada questionnaire ini, saya menggunakan restricted date. Saya mengeluarkan date itu hanya boleh diisi pada 28 Julai 2021 bermula jam 16 petang, iaitu setelah selesai sahaja kuliah saya berakhir. Okey, di dalam restriction ini ada beberapa restriction yang tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan seperti date, grade, group dan sebagainya. So dalam activity completion, okey. So tuan-tuan dan puan-puan bolehlah memilih aktiviti manakah yang perlu diselesaikan dahulu sebelum student dapat meneruskan untuk aktiviti seterusnya. Okey. So selepas itu tuan-tuan boleh pilih sama ada dia mark complete or not be mark complete. Okey, so ini kita boleh gabungkan dengan activity completion sebelah tadi, iaitu jika dia tak submit, ini maksudnya dia tak complete. So beginilah bagaimana kita nak nak sequencekan konten kita. Kemudian tekan save, return to the course.
Okey, tuan-tuan boleh tengok, bagaimana saya menyusun kelas saya. Saya bermula dengan topik 1. Okey, ini adalah topik 1, better communication. Dan saya mulakan dengan 2.3.1, iaitu satu tugasan assignment dan hendaklah dihantar. Pada dihantar. Saya tidak buat due date di sini kerana saya ingin melihat student saya mereka belajar merancang untuk menyiapkan tugasan. Setelah mereka selesai meet at submission, barulah mereka boleh memproceed untuk seterusnya aktiviti 2.3.2. Dalam 2.3.2 itu saya katakan restrictor sini not available unless the activity 2.3.1 activity is mark complete. Okey, macam mana nak mark complete? Dia kena make a submission. Okey, so dia adalah berkait antara satu sama lain. Untuk activity 2.33 pula, saya juga menetapkan di sini restriction di sini not available unless the activity 2.3.2 is mark complete. So ini mesti diselesaikan terlebih dahulu barulah aktiviti 2.33 boleh dilaksanakan. So saya menggabungkan menggunakan activity completion dengan restricted access dalam menyusun konten di dalam kelas di IBAS. So saya harap dapat memberi sedikit idea kepada tuan-tuan dan puan-puan. Semoga bermanfaat. Kongsikan video ini dengan rakan-rakan lain. Jumpa lagi di seri video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.